Assalamualaikum dan salam bahagia saudara-saudari para penonton yang dihormati sekalian. Dalam motivasi pagi pada kali ini saya akan memperkatakan tentang manusia jahat dan manusia baik. Kita ada masalah sebenarnya sebab rata-rata orang kita memandang bahawa semua orang pasti menjadi baik. Pasti menjadi orang yang bagus belaka. Tetapi dalam realiti kita akan dapati bahawa ada di kalangan kita dalam masyarakat itu ada orang baik dan ada orang yang jahat. Itu realiti. Tapi dari segi prinsip kita, dari segi dasar pemahaman kita bersifat ideal, bersifat utopia. Masyarakat itu tidak perlu ada orang jahat, tidak perlu ada orang tidak baik, pasti jadi macam malaikat. itu yang kita faham. Kerana kita memahami ajaran Islam dari satu sudut, tidak faham Islam dari kesemua sudut, bawa satu pandangan saja, satu aliran saja. Padahal dalam Islam, nyebut di dalam Quran, bukan tidak boleh menjadikan manusia itu semua baik, semua jadi orang Islam. Tapi tak jadi. Manusia sentiasa juga berpecah-pecah. Itu adalah sunnatullah di dalam alam semula jadi begitu. Kerana di dalam Quran sendiri, Tuhan menyebut bahawa dia menjadikan sesuatu itu berpasangan, berbeza, berlainan. Itu adalah merupakan sunnatullah. Tapi kita tak. Kita apabila berhadapan dengan keadaan begini, ya, kita lihat saja, oh, jahat. Yang ini baik. Nilai hitam putih. Menilaikan halal dan haram saja. Padahal dalam hukum fiqh sendiri, bukan ada halal dan haram saja. Ada harus dan makruh. Dan ada masahat khaliyatu minal hukum, iaitu ruang yang tidak ada hukum, yang cukup luas, banyak sekali yang tak ada hukum. Ya, bukan hitam putih, bukan halal haram sahaja, ya. Itu yang jadi masalah kepada kita, karena kita melihat saja hitam putih, halal haram, halal haram, halal haram. Masuk belajar di mana-mana, belajar internet pun gitulah. Dan dalam falsafah diungkapkan oleh Imam Syafi'i, kita harus benci kepada benda tidak baik, benda berdosa. Tapi jangan benci kepada orang yang tidak baik, orang yang berdosa. Itu Imam Syafi'i. Sebagai khulasa, sebagai kesimpulan tentang ajaran Islam, Imam Syafi'i buat macam tu. Mana dia kata kita pasti memerangi benda yang tidak baik, tapi jangan benci orang yang tidak baik. Kita pasti mendekati orang jahat itu, orang yang berdosa itu. Ya, itu yang kita harus faham. Dan saya sendiri pun dalam kehidupan harian pun kita dapat melihat bahawa biasanya orang yang bercakap agama hanya boleh menjadi contoh dari segi pemikiran. Baik, buat bagus, buat itu ini yang baik. Tapi kalau kita lihat dari segi amalan, mungkin kita tak dapat di kalangan orang yang bercakap indah, bercakap baik, termasuklah Tok Guru, termasuklah Maha Guru, khusus dari segi pengorbanan. Kita akan bertemu dengan orang yang paling banyak mengorban, paling banyak membantu masyarakat, paling banyak suka memberi kepada masyarakat adalah bekas-bekas penjinanya, bekas-bekas orang jahat yang tahu bahawa diri mereka jahat, mereka bertaubat dan mereka nak menghapuskan dosa-dosa mereka. Dengan itu mereka menjadi hamba Allah yang baik, yang paling banyak mengorban untuk masyarakat. Saya boleh bawa contoh cukup banyak sekali. Tok Guru yang berserban besar, hanya cakap-cakap, tapi orang ini jahat sangat,
playboy macam-macam, buat kebajikan yang begitu banyak. Saya boleh bagi contoh, tapi tak ada faedah nak sebut contoh di sini. Nanti marah orang. Ini saudara dan saudari sekalian, baik, jahat, positif, negatif adalah perkara yang tidak dapat lari. Kedua-duanya adalah baik. Baik adalah baik. Jahat adalah baik juga. Kerana dalam Islam bukan melihat seorang itu baik dan jahat, tapi lihat husnul khitam, pengakhiran hidup seseorang itu. Itu falsafah yang saya pegang. Baik adalah guru kita, jahat adalah guru kita juga. Kalau kita ada baik sahaja, secara teori, secara pandangan, secara pemikiran saja, kita tidak akan sampai tahu kejahatan kalau tidak ada orang jahat, kalau tidak ada orang yang buat dosa. Jadi mereka juga adalah guru kita. Kerana adanya mereka boleh menjadi contoh, atau oh ini kejahatan. Ini kejahatan, baru kita tahu kejahatan itu dengan sebenar-benarnya. Ada benda kejahatan yang kita tak faham. Tapi kejahatan biasa-biasa, yang simple tidak masalah. Ada kejahatan-kejahatan yang luar biasa yang kita tidak tahu. Tapi kerana ada orang seperti itu, kita dapat tahu. Dan boleh mengangkat taraf kebaikan kita menjadi lebih baik. Upgrade kebaikan kita menjadi lebih baik. Dan semuanya banyak mana faedah-faedahnya dengan ada kejahatan dalam masyarakat juga. Jadi kita kena ubah melihat pandangan, melihat perkara ini dari dua sudut, sudut baik dan sudut jahat. Kedua-dua ini tidak dapat berpisah, karena Tuhan telah menjadikan di dunia ini segala-galanya relatif, segala-galanya nisbi. Dalam kebaikan itu sendiri pun ada kejahatan. Dalam kejahatan sendiri pun ada juga kebaikan. Mafsadah wa maslahah, maslahah wa mafsadah, ada dalam semua perkara. Ya, itu dalam fiqh. Bukalah dalam semua perkara mana ada maslahah, benda baik, ada mafsadah. Okey? Sebagai panduan untuk kita nak motivasi diri kita berhadapan dalam hidup ini, saya rasa cukup dengan sekat ini. Iaitu anda boleh menilai diri sendiri apabila berhadapan dengan kebaikan dan berhadapan dengan keburukan, kejahatan, masalah dalam hidup. Sebenarnya perkara itu adalah untuk ibtila, untuk menguji kita supaya menjadi manusia yang lebih bagus, lebih mantap. Ia adalah baik belaka. Dan dalam Islam sendiri kadang-kadang diuji dengan kebaikan. Kebaikan itu sendiri membawa kepada kejahatan. Itu ada juga. Dan ada kejahatan, diuji dengan kejahatan. Tapi kemudian hasilnya kebaikan. Terima kasih kerana menonton dan kita berjumpa lagi esok. Sekian, wassalam.